Top speed standard dia berapa? Top speed ni pun 1.3 je. 1.3 okey tu laju dah. GPS kan? Ah betul. Dia ikut GPS. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Hai, pagi mari motor bunyi macam mari bunyi macam mana? Ah, ya, dia gelak ya. Bunyi pun takut kan? Tak ramu. Dah berapa tahun dah motor ni boleh beli. Ha betul. Tak pernah apa. Motor ni second, tapi motor ni tak pernah apa. Tak ada masalah. Dah pun lepas dah tu. Abang, top speed standard apa abang? Top speed standard dia berapa? Top speed ni pun 1.3 je. 1.3 okey tu laju dah. GPS kan? Ah betul. Dia ikut GPS. Dia yang tu. Masa GPS ni dia nombor-nombor. Nombor-nombor. Dia sebab lebih berapa dengan meter biasa ni? Sepuluh gitu kan. Sepuluh-sepuluh kan. Tapi laju bang motor ni. Baru ni member daripada Perlis dia buat motor ni. Dia lumba ngawal kan. 1.8 out. Betul-betul. Yes ah. Yeah. Okay, betul. Jarang tengok skuternya tu. Memang padu lah. Betul-betul. Yeah. Kalau buat tu. Ya yeah, betul. Modal lah. Modal rasa. Yang ni okey dah, sedap jalan. Tapi nampak pandai abang make up, nampak sport. Dia nampak macam buat pun kita buat turun. Oh ya, patut lah. Takut sisih dengan lori. Oh betul. Oh betul. Dia ada goyang kan. Kalau skru panjang tak apa. Ni skru panjang. Ada dua nak panjang. Kalau apa jauh sikit kita kata kan? Kita kata tekan. Kita kata tekan. Kita tekan. Dia kena dekat kita ni. Katakan tadi. Ni dah boleh hidup kan? Ada bunyi dua. Kena dekat lipin. Lagi kunci ni jauh pada motor ni. Motor ni kan. Gitu. Dekat ni dia hidup. Boleh. Letak dalam poket. Tapi kunci ni lah. Sibu. Sibu. Kalau ada nombor kiri ni kalau kat kedai ada. Boleh buat beli remote lain. Dia nak nombor tu dia. Nombor siri. Tak ada nombor tu. Payah duit ni. Tapi mula-mula bang. Tayu dulu macam tu kok. Sebab kita biasa pakai nombor. Dah biasa okey lah. Tadi mudah pakai dia. Sebab kita kunci pun tak ada. Nak pulah-pulah ni. Tak kat poket. Naik motor tak tekan. Itu dia ada siri lah. Batu dia. Ni sekarang tak apa ni. Biasa kalau macam kereta pakai button start kan. Macam tu je. Dia tak payah pakai kunci lah. Yang macam dia buat
barang tu. Ini barang tayang ni. Ha. Kaki ni sakit. Ha. Kau kau tengok kuda sini tak ada je ni. Kecil je. Tiba dia tepi. Ha. Apa dia? Cik Tia sepanjang hidup Cik Tia juga ada. Orang kan? Besar Cik Tia timur. Orang kan? Oh, yo! Baik, jauh-jauh sekejap. Banyak-banyak motor lah. Bukan saya nak ni. Ini ya. Macam-macam motor. Tapi hati lah paling sekejap. Sebab dia relax. Tak ada air pun tak sakit orang. Tak sakit orang. Takkan geng-geng tu di Johor ke apa. Sedap pandang orang. Is you abang tukar abang? Injection kan? Dia bunyi carburetor. Is you abang tukar? Tak ada, semua sedar. Main pulih biasa, yelah. Alah, kalau main engine kena main ni. Ya. Ya, betul. Lu standard dia 13 GPS laju ah. Ha. Masuk bayar. Oh ya. Yeah. Adik ni memang mampu lah tu masuk. Tak masuk lah kan. Betul. Motor ni pakai ni standard lah. Dia pusing bukan Malaysia, dia pusing sampai Thailand mana keluar luar negara standard. Tak ada problem kan. Dia tak ada gear pun sedap lah. Pulas tapi janganlah buat apa lah, biar standard. Standard lah, kita confident. Abang duduk kat sini sekejap boleh? Saya nak gambar bang. Saya buat YouTube. Yeah. Saya buat gambar depan. Cantik sikit. Terima kasih. Murah sikit abang. Abang ni baik dia bagi air ni. 100 plus. Abang duduk sini. Tuan abang buat macam tu. Abang duduk. Duduk atas motor? Tak. Abang duduk kat bawah ke? Duduk bawah. Kat bawah. Okay, duduk macam ni. Macam tu. Okay, macam tu. Cun. Yang banyak tu hari tu bang. Jangkit-jangkit. Kita jangkit alur.
Ha. Apa bang? Fiber. Fiber tepek ni. Dia buat muka atas. Atas barang bawah ni asal punya. Fiber yang pakai kat air tu ke? Tak. Tak, dia lain. Dia memang betul-betul fiber ni. Dia cuma dia lapik atas. Murah sikit dah. Ya. Bawah ni tengok. Tu daripada kilang macam tu. Ha. Cantik. Dia pasang yang original, dia tepek atas saja. Hmm. Cantik kan? Nampak hidup. Kereta boleh buat kan? Tapi mana? Ya. Yeah. Tu tengok main dengan awal suku kan? Senyum. Memang lah. 18 lebih meter. Ya. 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 Kemas kan? Ini buat dapur bawah. Saya dah pakai motor pocket. Ya. Yeah. Saya pakai pocket. Saya nak masuk dia lah. Badan nak potong, relax. Dia nak bawa motor. Tak payah nak salah bawa tu potong. Motor ni tak boleh. Dia kena ambil. Dia tutup tu lah. Tak boleh dah nak tunggu-tunggu. Macam ada motor gear ni. Tak boleh tukar gear. Tukar gear tengah. Yang ni bahaya. Beringat. Kunci ke dalam? Ah, tak boleh. Abang target kelajuan nak satu berapa? Target kelajuan. Bawa saya tahu nak masuk mesin apa. Abang nak laju berapa? Tanya. Dapat dah 1.6. Okay, 1.8 rezek saya buat. Saya ikut meter rezek ori. Nah. Dia kalau 1.6 GPL. Okay, 1.6 GPL, 1.8 rezek. Dia lain sikit eh. Dia macam tu. Rezek dia pakai GPL. GPL ni berat. Jarum ya. Jarum. Kira sekarang ni meter ni ikut meter kereta. Jadi abang nak 1.8 rezek lah. Kira 1.6 GPS lah. Boleh? Tak apa, nanti saya susun barang. Sebab kalau kita dah tahu kelajuan, kita tahu barang apa nak masuk.